Bagi dia panggil tu sikit lah, parang. Ya, lagi elok lah. Dia kapit ni, kapit ni. Sikit bawah. Kalau buka sebelah lah. Dia dua kat sebelah lah. Tak payah, tak payah. Cik dah. Sikit tu. Minaya. Pakai mini lah. Pergi dekat ni. Buka, ada straw. Bagi yang lu eh. Straw. Bukan nak potong hati. Dah. Bukan nak potong hati. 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 Bukan nak pot